Ya, tongkat ini. Bila? Bila akan kita hilangkan tongkat ini? Ataupun take away the the tongkat from us? Kita agak naif apabila kita buat uh, dasar ekonomi baru. Kita berpendapat bahawa dalam jangka 20 tahun maka kita akan capai matlamat kita. Ini adalah kerana kita tidak ada pengalaman berkenaan ekonomi, berkenaan dengan politik, berkenaan dengan social character of people. Yang jelas ialah dalam jangka masa 20 tahun kita tidak capai kejayaan. Sebenarnya kita capai cuma 2-3 peratus saja. Yang lain semua di dipenuhi dengan agensi-agensi kerajaan yang disebut sebagai bumi putera. Jadi kejayaan kita amat kecil sekali sebab itu apabila tamat dasar ekonomi baru kita telah perkenalkan dasar pembangunan negara. Uh, but unsur uh, affirmative action itu masih kita kekalkan kerana kita perlu masa. Because we realise, kita sedar bahawa untuk restructuring society is not as easy. Terutama dengan uh, orang orang Melayu yang budaya mereka tidak sebenarnya sesuai dengan ekonomi moden. Mereka lebih kepada kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. They don't make they make preparation for the future. Ada yang berpendapat bahawa kita tak harus buat persediaan untuk masa depan itu tak disuruh oleh agama kita. Ini menyebabkan mereka kurang berjaya. Apabila mereka ditolong, ramai daripada mereka kena tidak faham uh, kegunaan bantuan yang diberi, mereka menyalahgunakan bantuan. Ini juga menyebabkan kegagalan kita mencapai matlamat kita. Sepatutnya kita capai matlamat kita. 30% in maybe 30 years, 40 years, we should tapi bila kita tolong ada yang menyalahgunakan pertolongan ini the classic example bila kita wujudkan AP untuk import kereta supaya orang Melayu boleh terlibat dalam bidang permotoran mereka jual AP very easy dapat free jual untung semua ini menyebabkan dasar ekonomi baru gagal tapi di samping itu ada yang berjaya Ramai juga yang berjaya. Saya masih berhitung tentang orang Melayu yang berjaya yang menggunakan peluang-peluang mereka dengan baik. Apabila mereka yang berjaya ber, menggunakan peluang ini dengan baik, maka mereka lebih berjaya. Dan orang yang berjaya ini kita boleh berjaya percaya bahawa kalau mereka diberi peluang lagi, mereka akan menjadi lebih baik. Jadi antara orang yang kita tahu yang tak mungkin berjaya kerana sifat-sifat yang ada kepadanya dengan orang yang boleh berjaya kerana telah ditunjuk teladannya, siapakah yang kita akan tolong? Katalah seorang penarik beca. Kita bagi kepada dia satu milion ringgit. Apakah yang dia akan guna buat dengan satu milion ringgit? Apakah dia nak buat perniagaan? Sudah tentu tidak. Tidak dia akan menghabiskan satu miliar ringgit. Tak jadi kaya. Macam orang dapat loteri lah tak. Jarang yang dia kekal kaya. Sebaliknya kalau kita bagi kepada orang yang sudah tunjuk kebolehannya untuk menggunakan peluang dengan baik, maka dia akan lebih berjaya. Dan kita memberi kepada mereka apabila kita memberi dan mereka berjaya Maka ada orang-orang tertentu newspaper apa nama pemberita daripada luar negara yang memperkenalkan perkataan cronyism. Dulu tak ada kita tak sebut tentang cronyism. Ini perkataan baru yang diperkenalkan dan kita dengan serta-merta kita juga ambil perkataan ini dan kita guna ini untuk mengecam orang yang berjaya ini. Dengan itu kita berasa tersalah iaitu kita memberi kepada kroni kita. Sebenarnya mereka bukan kroni. Mereka adalah orang yang berjaya, yang mampu berjaya dan kita tolong dia dia makin berjaya. Kalau mereka dikatakan kroni dan kita tak tolong, besar kemungkinan dia tak boleh terus berjaya. Dan mungkin dia akan gagal. Kalau kita nak lari daripada tuduhan kronisme ini, maka kita beri kepada orang yang tak berjaya dengan harapan dia tidak berjaya. Karena kalau dia tidak berjaya, dia tidak akan dipanggil sebagai kroni. <laughs> kroni ini. Kroni ini bukan sebenarnya kroni. Kroni dia jadi kroni kerana dia berjaya. Yang berpuluh lagi yang tak berjaya tak pernah pun siapa kata dia kroni. Kalau kita bagi kepada keluarga kita yang tak berjaya, orang tak sebut. Tapi kalau bagi kepada keluarga dan keluarga itu berjaya, ah, itu nepotism. kalau dia gagal, ah, that's okay. Jadi kalau nak elak daripada tuduhan kronisme ini, kita harus tentukan Tiap seorang yang kita tolong mestilah gagal. Tapi kalau dia gagal akan disoal kenapa ada NDP, NDP tak mampu untuk menjayakan orang Melayu. Tak kena juga. Jadi ini bermakna bahawa kita tak boleh elak daripada tuduhan ini. Kalaupun dituduh kita amalkan kronisme adalah lebih baik dituduh mengamalkan kronisme daripada melihat bangsa kita gagal itu pendapat saya